Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Hari ini hari Isnin 21 Mac 2022. Hari ini hari pertama Sharifah Nur Zulaika sekolah. Sharifah Nur Zulaika, Abang Haji masuk darjah 3. Abang Zakuan darjah apa? Darjah 4. Abang Haji tak tunjuk pun darjah apa? Azim, dah jawab apa? Dah jawab 3. Okey. Jadi hari ni kita hantar abang dulu pergi sekolah. Baru kita hantar Zulaika. Kakak Zulaika. Adik dengan Tok Lik. Kakak. Kakak nak pergi sekolah dah. Tadi kak kemas. Kakak nak cakap tak? Nak. Kakak emas. Tak lekat, tak payahlah. Jom.